Oke guys, so kembali lagi ke dalam channel aku, channel ProBMJ. Oke, so hari ini kita akan pasang script untuk bunyi battle spell. Oke, untuk pasang bunyi battle spell. So dekat sini ada bunyi macam ni guys. Seterusnya daripada Retribution. Seterusnya daripada bunyi Inspire ataupun Attack Speed. Seterusnya daripada Petrify. Okey, seterusnya daripada Menyucikan ataupun macam tak kena. Gak kena. Okay guys, so seterusnya daripada Flame Shot. Seterusnya daripada Flicker. Okay, seterusnya daripada Arrival. Aku mau pindah lah. Bui lari. Aku mau pindah lah. Lari. Aku mau pindah lah. Okay, so yang last sekali adalah balas dendam. Okay, so kita langsung pergi ke pembahasan cara buat skrip tu. Okay, so cara pasang dia senang je. Korang mesti ada Zest Archiver. So dekat sini korang pergi dekat download memory device. Kemudian korang pergi dekat download. Okay, benda ni saya akan taruhkan dekat description. Okay, password cari dalam video ya.
Okay, so dekat audio zip ni korang extract here je. Kemudian saya tambahkan. Okay, korang tekan okay. Kemudian dekat sini ada audio. Audio ni korang salin. Okay, korang salin. Mana copy? Okay, korang copy, korang pergi dekat memory device, cari Android data Core Mobile Legend. Okay, cari Core Mobile Legend. Mana ni Core Mobile Legend, coy? Okay, so korang masuk dekat Core Mobile Legend, file Dragon 2017 asset. Kemudian okay, so apabila dah sampai dekat sini, korang just tampal je. Korang just tampal. So korang tekan apply all file. Okay, apply all file. So korang replace je. Okay, dah selesai. Itu saja cara pemasangan dia, guys. Thank you for watching.